Oh, ada yang tanya tu, kenapa tak boleh letak tentang? Tadi cikgu dah terangkan, tu kata kerja transitif kan? Ya. Dia terus je, membincangkan apa? Kalau kalau kita guna perkataan tentang, kita guna berbincang tentang. Tetapi dalam dalam konteks ini, kita tak boleh guna perkataan berbincang sebab ini rumusan. Dia bukan manusia. Manusia bolehlah berbincang. Jadi dia tak payah pening-pening. Just pegang je benda tu sebagai satu template. Sebab rumusan ini dia bukan karangan. Rumusan pendahuluan ni kita boleh jadikan dia sebagai satu template yang mana kita hafal aja. Ha, tak payah susah-susah nak pening-pening kenapa tak boleh letak tentang ke apa ke. Dalam masa-masa yang singkat yang kita ada ni, hafal aja. Rumusan membincangkan, masuk fokus apa? Satu, masuk fokus kedua. Kalau lah ditakdirkan nanti bila peperiksaan dia ada tiga fokus, dia akan jadi rumusan membincangkan, punca graduan menganggur, koma, langkah mengatasi pengangguran dan masuklah lagi satu apa yang ketiga, kesan pengangguran tu. Dia mesti macam gitu. Tapi masih satu ayat sahaja. Yeah. Okay. Alright. Selesai di situ untuk pendahuluan. Kemudian kita pergi ke bagian. Tadi ada yang tanya tu. Apa dia tanya perlu ke digandakan fokus tu. Misalnya punca-punca, langkah-langkah. Kalau saya tak payahlah. Sebab ini adalah ayat mula kan. Terus saja sebut je. Walaupun, okay, walaupun ada, kita tahu. Sila. Tak, walaupun kita tahu isi kita ada banyak kan, tapi tak perlu digandakan. Okey, ada yang tanya cikgu kalau terbalik boleh tak? Rumusan membincangkan langkah-langkah melangkah mengatasi pengangguran dan punca graduan menganggur. Boleh atau tidak? Salah ke kalau terbalik? Okey, jawapan boleh. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Yang penting ingat kedua-dua fokus tu mesti merangkumi kesemua bahan yang ada dalam rumusan yang dibagi. Mesti datang daripada petikan, mesti datang daripada bahan grafik. Kalau bahan grafik tu dia bagi dua, isi tu mesti datang daripada kedua-dua bahan grafik. Sebab arahan soalan kata mesti menggunakan semua bahan. Mana dulu, mana kemudian, bukan satu masalah. Yang penting maklumat yang diberikan ada di situ. Okay? Ya, betul.